Assalamualaikum. Hai, nama saya Nur Farhani Izzati binti Muhammad Sufairi. Saya Aina Syakira binti Syahidan. Saya Nur Syafiqa binti Ahmad Syukri. Dan saya Nur Amalia Fatihah binti Mazafri. Kami dari kelas GPT 2. Kaum-kaum utama di Malaysia, Melayu, Cina dan India. Malaysia merupakan negara yang aman dan harmoni serta mempunyai masyarakat yang berbilang kaum seperti kaum Melayu, India, Cina dan sebagainya. Tiga kaum utama di Malaysia, kaum Melayu, kaum Cina dan kaum India. Makanan tradisi, nyam-nyam-nyam. Kaum Melayu, nasi lemak, ketupat dan rendang, sate, laksa dan dodol. Kaum Cina, dimsum, char kway teow, dumpling, nasi ayam, kuih bakul dan mi wantan. Kaum India, vade, tose, muruku, nasi panggil, roti cenai dan putu mayam. Pakaian tradisi. Kaum Melayu, baju Melayu untuk lelaki dan baju kurung untuk perempuan. Kaum Cina, sangfu untuk lelaki dan cheongsam untuk perempuan. Kaum India, dhoti untuk lelaki dan sari untuk perempuan. Adat resam. Kaum Melayu, merisik, bertunang dan bersanding. Kaum Cina, tarian singa dan mayat disolek. Kaum India, bakar mayat dan henna. Perayaan. Agama Islam, Hari Raya Aidilfitri dan Hari Raya Aidiladha. Agama Buddha, Cap Gome dan Tahun Baru Cina. Agama Hindu, Deepavali dan Thai Pusam. Sekian dari kami. Terima kasih. Bye.